Trafik penumpang udara di Malaysia mencatat peningkatan 71.7% pada 9 bulan pertama tahun ini berbanding tempoh sama pada tahun lalu. Menteri Pengangkutan Anthony Lok berkata, bagi tempoh Januari hingga September 2023, Malaysia merekodkan 62.83 juta penumpang udara. Menurutnya, bulan September sahaja mencatatkan jumlah penumpang udara 7.17 juta termasuk 3.3 juta daripada penumpang itu adalah bagi penerbangan antarabangsa. Kita menjangkakan dalam tahun depan jumlah penumpang penerbangan ini akan kembali kepada tahap pada tahun 2019, iaitu sebelum COVID lah. Dan ini sudah tentu amat penting untuk pembangunan dan pertumbuhan bukan saja kepada sektor penerbangan tetapi juga kepada ekonomi Malaysia, kerana ini adalah penting dari segi kehadiran pelancong-pelancong daripada luar negara ke Malaysia, kerana sektor pelancongan ini merupakan satu katalis utama dari segi pertumbuhan ekonomi dan membawa kepada pertumbuhan ekonomi negara kita. Ia melibatkan sektor perkhidmatan, perhotelan, runcitan dan sebagainya. Beliau berkata demikian pada sidang media selepas memperkongsikan mesyuarat Majlis Konsultasi Penerbangan Negara NACC pada Rabu. Mengulas lanjut, Anthony Lok memberitahu pada 2019, Malaysia mengendalikan hampir lebih 100 juta penumpang udara di semua lapangan terbang seluruh negara dan menjangkakan dapat mencapai 80% penumpang udara pada hujung tahun ini, iaitu lebih 80 juta penumpang.